Malaysia Madani dan Salam Pelancongan Pulau Langkawi. Pihak Persatuan Pelancongan Langkawi berkampung di sini sebagai organizer untuk kita adakan satu event iaitu Langkawi Travel Fair dengan hashtag Langkawi Murah. Bermulanya besok Jumaat 16 hingga 18 Ogos, kita akan ada satu acara yang begitu dinanti-nantikan oleh semua peminat-peminat ataupun pembeli-pembeli untuk pakej pelancongan yang terbaik dan termurah untuk tahun 2024. Dan untuk makluman juga kepada semua pendengar-pendengar ataupun kita punya peminat-peminat yang cintakan pelancongan, saya pun sekarang mempromosikan baju kita Visit Kedah 2025 dengan harga promosi yang sangat menarik. Pada hari Jumaat 16 hingga 18 Ogos, kami berada di sini selama 3 hari berkampung dan dapatkan cabutan bertuah yang sangat menarik yang kami datangkan khas daripada Pulau Langkawi. So jangan lupa hashtag Langkawi Murah, cuti-cuti Malaysia, ingat Langkawi, ingat Travel Fair. So jumpa anda besok pagi, datang berkampung di sini. Kami sedia menanti anda sempena Tahun Melawat Kedah 2025.